Hello guys. Hai, assalamualaikum. Selamat malam. Hari ni kita live bersama saya Tita Hayati untuk Maths Form 3 dan Maths Form 4 KBSM. So yang ni sebenarnya soalan SPM tahun 2012, question 7, sebab ada student yang request, boleh tak kakak tolong live soalan ni? So yang ni revision lah untuk student SPM dan sebenarnya syllabus. Hai Nadia. Sebenarnya syllabus yang ini syllabus form 4, tapi KSSM dah bawa dia ke syllabus form 3. So kiranya syllabus ni sekarang di awal kan lah, form 3 yang kena belajar, bukan form 4. Okay, so siapa yang menonton, thank you for watching. Jangan lupa untuk like, share, and kalau ada soalan boleh tulis dekat komen. I can read all your comments. And jangan lupa hashtag Tans, okay? So yang ni soalan SPM tahun 2012. Sebelum kita jawab soalan ni, kita kena tahu tips dahulu. So tips yang kita kena tahu ialah untuk soalan persamaan garis lurus, formula am dia ialah y sama dengan mx tambah c. So apa itu m? M tu ialah dia punya kecerunan. So m ni ialah dia punya kecerunan. So kecerunan dia, kalau m tu positif, bermaksud graf tu dia akan menaik. Bila m tu negatif, graf tu dia akan menurun. Dia mesti straight line ya. Nama pun garisan lurus kan, persamaan garis lurus. Tapi apa pula c? C ni ialah dia punya pintasan y. C tu ialah pintasan y. So, apa yang dimaksudkan dengan pintasan y? So let's say lah kita ada graf macam ni, ini x, ini paksi y. Lepas tu kita akan bina satu straight line. Contohlah graf tu kan. So ini satu straight line. Dan c tu di mana? C tu ialah pintasan y. Bermaksud dekat paksi y, dia potong dekat mana? Dia potong dekat c. So bermaksud nilai sini ialah nilai c. Contohlah dekat sini dia label 9. Contoh kan? So bermaksud C kita nilai dia ialah 9. Sebab dia potong dekat paksi Y. Garisan tu potong dekat paksi Y dekat nombor berapa? So dekat contoh dalam soalan ni, dia potong dekat nombor 9. Sebab itulah dia punya C ialah 9. Okay? Okay, ini formula asas. Y sama dengan MX tambah C. M tu kecerunan, C tu ialah pintasan Y. Okay. And then apa lagi yang kita kena tahu? Macam mana kita nak cari formula M? Which dalam soalan ni kita tak payah cari M, sebab nanti ada tips lain yang kita kena tahu. Jadi lagi satu soalan SPM, dia akan tanya dua soalan saja, soalan A dengan soalan B. So soalan B tu dia always, dia tak pernah lagi tukar soalan lah. SPM dia selalu soalan berulang. Kira soalan bocor lah. So kalau soalan B, soalan selalu tanya pintasan X ataupun pintasan Y. Ini dia selalu tanya dalam SPM untuk soalan B. Sangat senang lah. So kalau pintasan X, bermaksud nilai Y kita kosong. Kalau dia minta pintasan X, Y tu kosong. Kalau dia minta pintasan Y, X tu yang kosong. Okay, nanti kita akan try soalan. Okay, so contoh soalan ni SPM 2012, question 7. So dia bagi gambar rajah ni. And then dia explain, dia cakap garisan PQ selari dengan garisan SR. So bila selari, kita tahu garisan PQ dia selari dengan garisan SR. So korang tahu tak apa maksud selari? So selari tu bermaksud dia punya sama arah. Tengok ah, PQ ni dia sama arah dengan SR. Bermaksud PQ tu turun bawah, SR ni pun turun bawah. Mereka sama arah. Sebab tu ada simbol yang ni. So simbol yang ni menunjukkan yang dia ialah selari. So bila soalan selari ni, korang sebenarnya dah senang tau. Dia dah bocorkan soalan. Dia dah bocorkan jawapan dah sebenarnya bila dia bagi soalan-soalan yang selari ni. Okay, so kalau kita tengok gambar rajah, dia bagi line PQ, Q tu dia bagi koordinat. SR tiada koordinat langsung dia bagi, tapi dia bagi persamaan garis lurus SR ialah Y sama dengan negatif 2X tambah 4. Okay, apa yang kita kena tahu pasal yang selari ni? Kalau mereka garisan selari, formula yang kita kena ingat, dia punya M, MPQ samalah dengan MSR. Apa tu M? M dia ialah kecerunan. Which is, kita tak payah cari dah formula. Kita tak payah lagi nak kena kira. Sebab dia dah bocorkan dekat dalam soalan. So,
Bila dia cakap selari, dia punya M tu sama. Kecerunan dia sama. So, macam mana kita nak tahu kecerunan dia? So, kita tengok ah, soalan kan dia bagi garisan SR. Y sama dengan negatif 2X tambah 4 kan? So, kita salin balik formula kecerunan ni. Kan formula kecerunan Y sama dengan MX tambah C. Okay? So, bila kita compare garisan ni, garisan SR dengan formula arm. So, kita tengoklah Y dengan Y sama. Negatif 2X, yang ni MX, tambah 4, tambah C. So, C ni nilai dia ialah 4. X ni dah sama kan? So, yang tinggal sekarang M. Bermaksud dekat sini, M kita ialah negatif 2. Tanpa kita perlu kira apa-apa guys. Dia dah bocorkan dalam soalan. Okay, so bermaksud kalau kecerunan PQ kita tak tahu kan, tapi dia cakap dia mestilah sama dengan kecerunan SR. Memandangkan kecerunan SR kita ialah negatif 2, bermaksud kecerunan PQ kita pun sama, negatif 2. So kerja kita dah simple, tak payah kira. So sekarang soalan cakap cari persamaan PQ. Memandangkan garisan PQ dia selari dengan garisan SR, kita boleh pinjam dia punya kecerunan. So tanpa perlu kira apa-apa, so kita pun buatlah formula Y sama dengan MX tambah C. Okay, so persamaan PQ kan persamaan garis lurus. Ini formula dia, Y sama dengan MX tambah C. Tapi M kita dah pinjam yang SR punya. Kita pinjam je sebab mereka sama. Bila dia cakap selari, kita boleh pinjam M dia. So, kita tahu M kita dekat sini negatif 2. Okay, so Y tak payah cari, X tak payah cari, M dah cari, C je belum cari. So, sekarang kita nak cari nilai C. Kalau korang ada apa-apa soalan, boleh tanya dekat ruangan komen, okay? So, ini soalan form 5. Soalan SPM. Tapi form 2 dengan form 3, form 3 dah belajar benda ni, bab 9. And then Form 5 korang SPM akan ada soalan ni. Okay, so siapa yang rasa nak dibantu lagi dalam untuk maths, boleh join our online class. Boleh contact je nombor ni 012-815-5042. Kami ada kelas online kalau korang jauh daripada Tans, and then ada juga kelas physical kalau nak join kelas physical. Okay, so kita sambung. Y sama dengan negatif 2X tambah C. Sekarang kita nak cari nilai C lagi. C kita tak tahu. So, macam mana kita nak cari nilai C? Kita pinjamlah koordinat PQ. Memandangkan dalam soalan ni, P dia tak bagi, tapi Q dia bagi. So, kita pinjam koordinat. So, kita nak pinjam koordinat Q, 3, 6. So, cara dia ialah, 3 ni kan nilai X, 6 ni kan nilai Y. Jadi, kita nak masukkan dia dekat dalam ni. So, kita nak ganti nilai ya. So, Y kita nak gantikan dengan 6. So, kita letak 6 sama dengan negatif 2. So, X. Nilai X kita kena ganti dengan 3. So, kita letak 3 tambah C. C tak ada nilai. So, kita letak balik C. So, kita dapat 6 sama dengan negatif 2 darab 3. Negatif 6 tambah C. Nak dapatkan C sahaja, negatif 6 ni kita kena pindah sebelah. Negatif 6 kita pindah sebelah, dia akan jadi operasi tambah. So 6 tambah 6 kita akan dapat 12. So bermaksud kita dah jumpa C kita 12. Jadi kita complete lah persamaan garis lurus kita dah dapat dah. Y sama dengan negatif 2X tambah 12. Okay, simple. So dah siap dah. Ini je jawapan yang kita nak. So, siaplah kita punya persamaan garis lurus. Y sama dengan negatif 2X tambah 12. So, next, macam mana pula kita nak kira bila soalan tanya cari pintasan X, garis PQ. Okay, soalan B, dia minta pintasan X bagi garis PQ. Okay, so bila tengok tadi, bila dia minta pintasan X, bermaksud Y kita kena samakan dengan kosong. So, ini kan kita dah jumpa tadi. Y sama dengan negatif 2X tambah 12. Tapi sekarang Y kita nak gantikan dengan kosong. So kita gantikan Y kat sini kosong. So kita solve lah macam biasa. So kita pindah satu-satu. Okay, so kita nak pindah nombor dulu lah. Nombor pindah sebelah, positif 12 pindah sebelah jadi negatif 12 sama dengan negatif 2X. Soalan nak X sahaja,
negatif 2 kita pindah sebelah, dia akan jadi bahagi. So, negatif 12 bahagi negatif 2. So, X ialah 6. So, ini sahaja jawapan yang diperlukan. Pintasan X apa? 6. Sampai sini sahaja. Okay? Dia tak payah lagi korang nak... Oh, sorry. Tak payah lagi nak continue lagi sampai habis. Okay, ini sahaja jawapan pintasan X, PQ. Okay, so dekat sini, bila soalan cakap dia garis selari, contoh PQ dengan SR ni selari. So, bila selari, kita kena automatik tahu dia punya kecerunan tu sama. Dekat dalam soalan ni, dia lebih senang sebab kita tak payah kira. Dia dah bagi persamaan SR, jadi kita boleh tiru saja persamaan SR ni, Y sama dengan negatif 2X tambah 4. Kita tiru dia punya kecerunan, M. So, kita salin baliklah, Y sama dengan MX tambah C. Kita nak pinjam dia punya M sahaja, kecerunan. So, kita check M dia ialah negatif 2. So, kita boleh terus guna M dia tanpa kita perlu kira apa-apa. So, bila kita pinjam, bila garis selari kita pinjam dia punya M, so dapatlah Y sama dengan negatif 2X tambah C. Sekarang C je kita belum jumpa lagi. So, bila kita tak jumpa nilai C, memandangkan dia minta cari persamaan PQ, jadi kita kena pinjamlah koordinat P ataupun koordinat Q. Dalam soalan ni, koordinat P dia tak bagi. Tapi dia bagi koordinat Q. So, kita pinjam ni koordinat ni masuk dekat dalam equation. Sebab tu X kita ganti dengan 3. Y kita ganti dengan 6. Kita solve macam biasa, kita akan dapat C sama dengan 12. So, dapatlah full equation. Y sama dengan negatif 12X, negatif 2X tambah 12. Next question, dia tanya pasal pintasan X. So, kalau pintasan X bermaksud Y yang samakan dengan kosong. So, bila Y sama dengan kosong, kita pindahlah. Positif 12 pindah sebelah, negatif 12. Negatif 2 pindah sebelah, bahagi. So, X kita dapat 6. Ini sahaja jawapan dia. Tak ada lagi jalan kira lain. Okay guys, itu sahaja untuk sharing hari ini. Harap video ni bermanfaat. Jangan lupa untuk like, share, and siapa yang nonton kat YouTube, jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Bye.